Hal Perlis ni tuan-tuan, kita kata bahawa uh, dia tak tumbang uh, kecuali uh, Raja Perlis itu mengumumkan bahawa uh, perlu pembubaran pembubaran dilakukan, maka ia akan dilakukan. Di Pahang saya dah sebut tempoh hari ya, bahawa memang ada ura-ura DAP yang ada membuat ugutan juga kalau sekiranya mereka tarik sokongan dan memberi sokongan kepada Perikatan Nasional, ada kemungkinan. So kalau Menteri Besar baru, kalau sekiranya tidak ada pilihan raya is... Katalah raja mengatakan tidak ada pilihan raya, hantar SD siapa dapat majoriti kita buat majoriti. Bagi saya itu yang terbaik sebenarnya untuk masa ini. Untuk tempoh berbaki 2 tahun ini, raja perlis boleh meminta supaya uh, menteri besar baru dia ada apa dipilih supaya tidak berlaku pilihan raya terlalu awal. <coughs> This is bad for uh, for perlis itself huh? Tak berapa elok sebenarnya untuk perlis. It's the best kalau sekiranya raja perlis uh, memohon Uh, supaya apa orang kata diadakan pilihan raya maksudnya bukan pilihan raya tetapi hantar SD ataupun paling kurang masuk ke dalam dewan kita undi siapa yang paling besar so ada kemungkinan uh, menteri besar itu dilantik daripada kalangan orang bersatu is ada kemungkinan dan hari ini Muhyiddin Yassin mengatakan mereka sebab PAS telah mendesak supaya Muhyiddin Yassin memecat lima orang ahli bersatu tersebut so Muhyiddin Yassin telah memanggil mereka untuk meminta penjelasan Meminta penjelasan kenapa berlaku perkara sedemikian So dalam hal ini saya katakan bahawa uh, Desakan PAS itu nampaknya memang nak menguji uh, bersatulah Setia kawan bersatu, bersatu ni a good dog atau tidak Anjing yang baik atau tidak kan Sanggup ke tidak nak dengar kata-kata PAS, adakah sanggup apa orang kata kalau PAS kata menyalak, dia menyalak, kalau dia menggonggong, dia menggonggong, kalau dia melompat, dia melompat, dia macam tu. So, Bersatu sekarang ini dia dimainkan macam tu. Kalau sekiranya, dan bagi ahli-ahli Bersatu, mereka nampak ini adalah satu campur tangan yang amat besar daripada PAS terhadap Bersatu. Bersatu ada kuasa prerogatif mereka sendiri. Bersatu ada dia punya kedaulatan dia sendiri. Kenapa perlu nak bagi arahan-arahan macam tu kepada bersatu? Kenapa perlu nak bagi arahan-arahan? Oh, kalau kamu kena kamu kena ambil tindakan kepada lima orang yang mana menyatakan sokongan tidak apa kepada kepada PAS. Dan kenapa pula macam tu? Sedangkan kalau kita tengok, kita kita sedar dekat Perak macam tu. Ingat tak dulu masa pejabat Itu yang orang PAS dan orang bersatu buat. Tak ada pula Masa tu kata sebaliknya kan Sebab pas kata sebaliknya Still okay je yeah? ya? Masa dibuang UMNO dahulu tuan, tuan saya kata Pengkhianat akan dikhianati di, di, di dia jadi macam tu Kita akan tengok nanti Di negeri yang keadaan mereka bermasalah Yang mana mereka tak besar Dia akan gaduh macam tu Dan saya kata juga Saya bagi ramalan sekarang ini Katakanlah PRN, PRU yang akan datang PAS dan UMNO bergabung Ah, katalah PAS dan UMNO bergabung saya kata mereka akan boleh bergabung maksimum 3 tahun je. Mereka bergabung bentuk kerajaan Zahid Hamidi jadi Perdana Menteri kan pada masa itu kes 1MDB pun dibicarakan dengan penuh tekanan dan sebagainya. So masa tu PAS mungkin tak setuju, you know, dia orang gaduh lah. Maksimum dia orang boleh jadi kerajaan pun 3, maksudnya maksimum dia orang boleh kerjasama pun 3 tahun. Pastu dia orang akan gaduh. PAS dan AMNO dia akan gaduh. Tonton ingat tak gabungan antara PAS dengan AMNO pada tahun 2015? Saya ingat lagi. Saya pernah pergi bangunan UMNO sebelum gabungan PAS dan UMNO 2015. Dekat bangunan UMNO kalau siapa yang bersih, pergi biasa pergi apa PWTC tu kan Putra World Trade Center dekat bawah tu dia ada mural, mural dekat dinding. Dekat dinding belakang. So ada satu gambar tu saya pernah lalu situ, saya nampak gambar tu dia macam ada gambar lepas tu ada ada macam jarum dadah lepas itu uh, PAS dia tulis tu bendera PAS. Lepas tu ada peristiwa memali Gabungan di antara PAS dan AMNO pada tahun 2015, 2015 pada masa itu mural itu kena padam. Saya pergi lagi lepas tu sebab saya bangunan PWTC sini bukan bangunan AMNO dekat atas tu dia ada office. So saya ada meeting dengan klien saja saya jalan-jalan. Saya nampak dekat bawah tu mural yang tunjuk jarum dadah tu dadah maksudnya candu agama lepas tu peristiwa memali semua dah kena padam. Lepas tu saya ingat lagi eh. Tuan-tuan ingat eh betul eh. Oh video gambar ada orang menangis. So kena masa itu masa gabungan di antara PAS dan AMNO yang menangis orang PAS menangis orang AMNO menangis bagaimana dua parti ini disatukan. Oh my god ya Allah ya Tuhanku. Inilah gabungan yang terbaik Melayu Islam semakin kuat. Oh ya yeah Allah. Tuan-tuan ingat? Ana lepas tu peluk cium betul lah peluk cium. Oh kita tu oh kita Melayu Islam. Oh my god. Lepas tu, berapa lama tuan-tuan bertahan? Berapa lama bertahan tu? Eh, masuk 2020, kan lepas tu dia masuk mufakat nasional masa tu kan. Eh? Terbentuk kerajaan, terbentuk pembentukan tersebut, gabungan. Masuk PRU 2018, kalah tuan-tuan. Kalah. Bukan kalah, kalah teruk. Kalah teruk UMNO Barisan Nasional. Pas dia dapat kerusi dia, tapi UMNO Barisan Nasional kalah teruk. So buat mufakat nasional bentuk pula dengan Mahathir masa tu. Tuan-tuan ingat tak? Eh? Kau dalatan Melayu ke apa benda lah kan. Bentuk berbentuk ketubukan pada waktu itu. Kan masuk 2020, tumbang kerajaan, maka bergabunglah mereka membentuk kerajaan. Tapi tak lama. Lepas itu bersatu jadi kerajaan, terus pas berpaling daripada Ahnu terus berpaling kepada bersatu. Tuan-tuan bayangkan pada masa itu betapa pelacurnya PAS. Ha, aku guna perkataan ini tuan-tuan. Tak tuan-tuan, kalau bertukar-tukar jantan tu apa maksud dia? Mula-mula perkataan harapan. Tak lama lepas tu 2000 tak ambai 2015 meninggal tuan guru ni Aziz Pum, berpaling kepada AMNO. Masuk 2020 Pum, berpaling kepada Bersatu. Sekarang ini nak tumbang Bersatu Pum, berpaling balik kepada AMNO. Yang orang macam tu kita nak panggil apa kalau tukar-tukar pasangan ni tuan-tuan? Kalau tukar-tukar pasangan ni Kita nak panggil apa? Ha, kita nak panggil macam mana? Sebab itu kita kena faham tuan -tuan, eh, Bahawa Gabungan tersebut Akhirnya Kalaupun dia bergabung dengan UMNO sekarang ni Tuan-tuan jangan risau Tuan-tuan jangan risau Kita ni real reform Boleh tak bagi hashtag real reform tuan -tuan? Real reformis kita ni Kita takkan pergi jauh Kita akan stay dengan real reform kita Mungkin katalah pakatan nah harapan Saya pernah kata dan saya pernah utarakan dahulu bahawa kita kena faham satu perkara. The real reformist, kita berpegang kepada prinsip. Bukan manusia, bukan parti. Kalau parti itu selari dengan prinsip kita, kita ikut dia. Kalau manusia itu selari dengan prinsip kita, kita ikut dia. Tapi the moment dia mula gelong, dia mula lari daripada prinsip, kita tegur dia kita kritik dia. Itu tidak menjadi masalah. Benda ini pelik kepada geng-geng ceplos, pelik, pelik kepada geng-geng orang lain selain daripada real reformis. Real reformis faham. Orang real reform ni faham bahawa kalau kita ada orang itu ada masalah, kita tegur dia di atas kapasiti dia. Tapi kita tak maki dia. Ha, itu pelik juga dengan geng-geng ceplos ni. Geng-geng walanon -geng wala walaon wala ni. Ha, kerana tak suka orang tu, dia maki orang tu. Maki kiri kanan. Kita tak maki tuan-tuan. Kita kata yang salah tetap salah. Kalau dia betul, dia tetap betul. Kita tak ada masalah. Kan? Anwar Ibrahim buat betul. Kita kata dia betul. Bila dia tak pergi dakwa uh, ahli Dewan Undangan Negeri Sabah, kita lawan. Bila dia lantik Farhaj bagi projek kepada Farhaj, kita lawan. Kan? Kita lawan. Kita kata benda itu tak betul. Benda itu berlanggar dengan prinsip kita. Kan? Samsul Iskandar, kau kambing hitam kan? Kau tangkap dalam masa seminggu. Tiba-tiba uh, apa yang kata 6 7 8 orang adun Sabah yang jelas-jelas terima rasuah, engkau tak buat apa-apa pun. Benda macam ni lah sebenarnya the real reformist kena faham. Dan membawa saya kepada cerita saya yang kedua, kan? Saya dapat maklumat bahawa ini ya eh? cerita menarik, pendedahan menarik ada dalam Facebook saya, agak viral juga posting tersebut. Tapi ada benda saya tak tulis, tapi yang saya tulis tu uh, saya letakkan. Uh, Rupa-rupanya tuan-tuan, seperti mana yang kita ketahui pada tahun sebelum 2015, di antara tempoh 2014-2015, cerita 1MDB ini dah meletup. Kan, cerita 1MDB dah meletup. Dalam meletup cerita, cerita tersebut, memang terdapat usaha dibuat oleh Najib untuk menutup track dia. Untuk menyembunyikan bukti-bukti. Untuk nak buang bukti-bukti yang mengaitkan dia dengan kes 1MDB dan SRC dan sewaktu dengannya. Dan pada waktu itu, pada masa itu kita dapati ada di kalangan ahli-ahli ataupun pegawai-pegawai yang dilantik yang berpuas hati. Antaranya Azam Baki, Tan Sri Zul, Apandi Ali. Mereka ini, Apandi Ali membebaskan Najib. Dia kata, oh kita tak perlu dakwa Najib kerana tidak ada kes. Hari ini dia keluar kenyataan. Itu adalah kerana kealpaan kita. Eh, tak semudah itu tau. So sekarang ini saya menggesa saya mendesak pihak berkuasa SPRM dan sewaktu dengannya Supaya menyiasat Azam Baki Apandi Ali Tan Sri Zul Mereka ni semua kena siasat Kenapa mereka melepaskan kes Najib pada waktu itu Kenapa kes Najib tidak diteruskan, dilepaskan Bukan setakat tak diteruskan NFA satu hal No further action Tetapi dia kata oh tidak bersalah Tidak boleh didakwa saya dapat cerita bahawa Datuk Bahari yang kita yang masuk live saya semalamlah saya tak tahu dia ada live saya did, live sedia hari dia dia saya buat cerita dan saya dedahkan rupanya Datuk Bahari adalah orang yang menyiasat SRC dan 1MDB dia adalah ketua dia macam ketua unit BOK ya Biro Operasi khas dipanggil BOK ni Biro Operasi khas okey dia adalah lah pengarah BOK ya dia adalah pengarah BOK dan dia kenapa operasi khas kerana BOK ni adalah satu unit yang khusus untuk menyiasat kes-kes high profile Macam kes Najib dan sewaktu dengannya So masa dia menyiasat kes SRC dan 1MDB Dia pun masuk dia tengok dan sebagainya So dia pati bahawa banyak terlalu banyak hengki-pengki Dan terlalu banyak desakan daripada pihak atasan, polis dan sebagainya Untuk mendesak supaya kes itu ditutup So pada tahun 2015 menurut berita menurut maklumat yang saya dapat dia telah dia dapati dia dapati okey dia telah selesaikan kes siasatan SRC itu settle itu pun lepas itu lepas dia bersara uh, ketua yang baru mengatakan bahawa SRC NFC NFC, NFC NFA tu not for the action tak diteruskan kes tersebut tetapi sebelum dia bersara ha, ni ni datuk datuk bahari yang ni kita kena berterima kasih kepada datuk bahari